Agak, kita nak tanya apa perasaan hari ni dapat jumpa player agak? Ha, gembira. Gembira. Siapa peminat agak yang agak minat sangat hari ni? Saya tak ingat nama. Nama. Okey, abang. Okey, abang siapa okay. Peminat hari ni? Saya peminat Safawi Rashid dan Arif Aiman dan Kobe On. Dengan Kobe On? Yes. Abang asal daripada Terengganu ke? Tapi minat player Johor ya? Memang. Oh, memang. Apa perasaan dapat jumpa player hari ni? Excited terus je sebab memang tunggu daripada first day. Sebab first day tu tak sempat jumpa. So hari ni sempat jumpa, memang excited dari awal pagi lagi tunggu. Oh, siapa yang paling minat hari ni? Arif Aiman. Arif Aiman. Pawi pun minat tapi lebih minat Arif Aiman. Okey, apa perasaan program macam ni disediakan? Adakah kalau boleh nak perbanyakkan lagi program macam ni ke? Betul, kalau boleh perbanyakkan lagi sebab orang-orang awam kan nak jumpa player kan. So kalau kat tempat terbuka ni, so dia macam tak ada halangan lah untuk dia pun nak datang lah macam tu. Dia connection connected yeah. Dengan player ya. Betul. Kami agak teruja. Terima kasih kepada FAM dan juga pemain-pemain yang datang. Ini adalah antara matlamat kami supaya mereka mendapat mengenali legasi apa ni, legenda-legenda bola sepak masa lampau, supaya jadi buatkan satu impresi lah buat mereka, bukan saja pemain-pemain sekarang tapi generasi yang akan datang. Kalau melihat kejayaan-kejayaan lampau seperti yang kami tayangkan di sini, boleh dikatakan zaman keemasan 70-an 80-an.